Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan. Nama saya Miklin Satuah dengan nomor matriks BB 231609244. So, hari ini saya akan berkongsikan tentang pengalaman saya dengan tajuk Entrepreneurial Journey atau perjalanan perniagaan. Saya memilih tajuk ini karena saya mempunyai beberapa pengalaman yang telah saya lalui yang berkenaan dengan tajuk tersebut, tajuk yang saya pilih ini. So, perjalanan perniagaan adalah proses dinamik yang melibatkan beberapa peringkat dari permulaan ide hingga beberapa pengembangan perniagaan. Ia adalah jalan yang penuh dengan cabaran dan ganjaran, memerlukan dedikasi, ketahanan, dan juga kesediaan untuk menyelesaikan diri dalam melakukan perjalanan perniagaan ini. Terdapat beberapa fasa dalam perjalanan perniagaan. Fasa pertama adalah fasa penemuan, fasa kedua adalah fasa perancangan, dan yang ketiga fasa pelancaran, keempat fasa pertumbuhan, dan yang kelima adalah fasa kematangan. Setiap fasa-fasa ini saya akan berkongsikan tentang pengalaman saya dalam melakukan perjalanan perniagaan. Oke, untuk fasa yang pertama yaitu fasa penemuan. Tahap ini melibatkan mengenal pasti sama ada masalah atau peluang, menjana idea, dan menilai kesesuaian idea perniagaan. Ia adalah tentang memahami permintaan pasaran, persaingan, dan sumber yang diperlukan. Menurut pengalaman saya tentang fasa penemuan ini, saya menjalankan perniagaan dengan idea yang saya temui pada saat saya menjaga anak buah saya yang berumuran sekitar 3 tahun. Ketika itu ibunya sedang bersalin di Wat Persalinan. So, saya dan ayahnya, yaitu abang saya sendiri, perlu menjaga anak buah saya. Dan ketika itu dia sedang merengek karena telepon bimbitnya yang rusak, sedang mengalami masalah. Saya dan abang saya berinisiatif untuk pergi mencari kedai telepon bimbit untuk memperbaiki teleponnya, dan kami menerima kos yang sangat tinggi dalam memperbaiki teleponnya. Pada saat itu saya dan abang saya terbitnya sebuah idea untuk membuka perniagaan memperbaiki telepon, karena kami berpikir dengan kos yang sangat tinggi dia sangat menguntungkan bagi sebuah perniagaan yang mempunyai kebolehan dalam memperbaiki telepon bimbit. Seterusnya ialah fasa yang kedua. Fasa yang kedua adalah fasa perancangan. Tahap ini melibatkan menjalankan penyelidikan pasaran untuk mengesahkan idea, membangun model perniagaan, dan membuat plan perniagaan yang komprehensif. Ia adalah tentang mendapat sumber yang diperlukan seperti pembiayaan, ahli pasukan, dan juga peralatan. Setelah kami mendapatkan idea untuk menjalankan perniagaan, saya dan abang saya mencari sumber-sumber untuk kami mempelajari cara-cara untuk memperbaiki telepon, dan juga kami mengikuti beberapa kursus untuk memastikan kami mempunyai ilmu yang cukup untuk membuat sebuah perniagaan. Contohnya mengikuti kursus-kursus memperbaiki telepon dan mendapatkan sijil agar memastikan perniagaan kami dipercayai oleh pelanggan yang mempunyai kebolehan dalam memperbaiki telepon mereka. Pada tahap yang ketiga yaitu fasa pelancaran. Tahap ini melibatkan penubuhan struktur undang-undang perniagaan, membina produk minimum yang layak, dan mendapatkan pelanggan awal. Ia adalah tentang menyempurnakan produk atau perkhidmatan berdasarkan maklum balas pelanggan dan pandangan pasaran. Saya dan abang saya melakukan pelancaran perniagaan kami pada mulanya hanyalah di rumah sahaja, karena kami tidak mempunyai kos
yang tinggi untuk membuka sebuah lot ataupun menyewa sebuah lot kedai untuk melakukan perniagaan. So kami berinisiatif untuk membuatnya di rumah. Pada awal mula kami melancarkan perniagaan. Kami mempromosikan kebolehan kami melalui telepon bimbit dengan mempostnya di sosial media dan mengongsikannya kepada rakan-rakan terdekat. Setelah kami mendapat beberapa pelanggan, kami meminta pelanggan kami untuk mempromosikan perniagaan kami apabila mereka berpuas hati dengan layanan yang kami berikan semasa mereka membuat telepon bimbit mereka kepada kami. Setelah kami mendapatkan beberapa maklum balas dari pelanggan yang puas hati tentang layanan kami, perniagaan kami mula berkembang sedikit demi sedikit sehinggalah semakin ramai pelanggan yang menghubungi kami dan berminat untuk memperbaiki telepon mereka di perniagaan kami. Seterusnya yaitu fase pertumbuhan. Pada fase ini melibatkan pengembangan perniagaan, pengembangan bahagian pasaran, dan juga pengambilan ahli pasukan tambahan. Ia adalah tentang mendapat pembiayaan selanjutnya untuk mendorong pertumbuhan dan pengembangan. Pada fase pertumbuhan perniagaan kami telah berjaya untuk menyewa sebuah lot kedai untuk melakukan perniagaan kami. Karena sebelum ini kami melakukan perniagaan hanya di rumah saja, dan kini kami telah berjaya melakukan perkembangan dengan melakukan perniagaan di sebuah lot kedai. Dengan ini perniagaan kami semakin berkembang dan semakin melaju, dan juga pelanggan tidak perlu lagi untuk menghubungi kami untuk kalau ada pertanyaan ataupun ingin memperbaiki telepon mereka, karena mereka boleh terus datang ke kedai kami dan melakukan kesepakatan di kedai tersebut. Pada tahap yang terakhir yaitu fase kematangan. Tahap ini melibatkan penstabilan perniagaan, mengoptimumkan proses dan operasi untuk kecakapan dan keuntungan, dan meneroka peluang pertumbuhan baru. Ia adalah tentang mempertimbangkan strategi keluar seperti pengambil alihan atau IPO. Pada tahap ini saya dan abang saya telah berjaya untuk membuka cawangan kedua kami, yaitu membuka cawangan di area Sandakan Sabah, dan cawangan yang pertama yaitu di kampung halaman saya sendiri, yaitu Pekan Telupit. Kami telah bersepakat bahwa abang saya yang akan mengurus kedua cawangan tersebut, karena saya diminta untuk fokus dalam melanjutkan pembelajaran saya di University Malaysia Sabah. Tetapi saya juga tetap membuat telepon di college ataupun di rumah tempat saya menyewa. Seperti contohnya beberapa minggu yang lalu ada kawan sewa rumah saya mengalami masalah terhadap teleponnya karena jatuh dan pecah, dan akhirnya saya membuat telepon tersebut. Dengan itu kawan saya dapat mempromosikan lagi kepada rakan-rakannya untuk memberitahu mereka bahwa saya berkebolehan dalam memperbaiki telepon, dan ada beberapa pelanggan ataupun rakan-rakan yang datang ataupun menghubungi saya untuk memperbaiki telepon mereka. Pengalaman saya dalam menjalani perjalanan perniagaan ini sangatlah mencabar dan juga beresiko, dan saya bersyukur saya dan abang saya dapat mencapai tahap ini, dan kami berjaya untuk melakukan perniagaan yang stabil sehingga membuka sebuah cawangan lain lagi.
Beberapa usahawan yang berjaya uh, perlu mempunyai pendirian untuk melakukan perniagaan yang berjaya, seperti menerima risiko dan ketidakpastian. Menerima risiko dan ketidakpastian ini adalah usahawan yang berjaya melihat risiko sebagai bahagian yang wujud dalam proses dan bersedia mengambil risiko yang dikira. Dan juga ketekunan dan ketahanan. Mereka yang melakukan perniagaan perlu memahami bahwa kegagalan adalah sebahagian daripada perjalanan dan mempunyai ketabahan untuk terus maju walaupun menghadapi sebuah kegagalan. Karena bagi saya kegagalan adalah lonjakan untuk kita terus berusaha dan berjaya. Karena semasa saya menjalani perjalanan perniagaan ini, kami juga pernah gagal dengan memperbaiki telepon orang, tidak pelanggan tidak berpuas hati karena mengalami kerusakan pada teleponnya, dan terpaksa kami mengganti rugi terhadap telepon mereka. Dan dari situ kami mempunyai pengalaman dan lebih berhati-hati dalam memperbaiki telepon. Dan sebuah kegagalan adalah pembelajaran bagi diri kami sendiri. Akhir sekali, perjalanan perniagaan adalah jalan yang mencabar tetapi sangat bermanfaat kepada diri sendiri. Dengan memahami peringkat utama, memupuk minda yang betul, dan juga merancang dengan berkesan, dapat membangkitkan sebuah perniagaan yang berjaya. Kami dapat meningkatkan peluang kejayaan terhadap perniagaan kami dengan tekun dan juga rasa tanggung jawab terhadap pelanggan, dan terus berusaha untuk meningkatkan perniagaan. Sekian saja dari saya pada perkongsian saya pada hari ini berkenaan dengan tajuk yaitu perjalanan perniagaan ataupun dikenali dengan entrepreneurial journey. Sekian dan terima kasih.